Sindiket pemalsuan dokumen keputusan ujian saringan COVID-19 untuk warga asing ditumpaskan susulan penahanan dua lelaki warga Pakistan minggu lalu. Ketua Polis Daerah Lapangan Terbang Termasuk Kuala Lumpur atau KLIA, Asisten Komisioner Imran Abdul Rahman berkata, kegiatan itu terbongkar apabila polis menahan dua suspek di KLIA ketika ingin pulang ke negara asal. Beliau berkata, dua lelaki yang berusia 28 dan 37 tahun itu ditahan pada 20 Januari selepas didapati mengemukakan dokumen palsu. Keputusan ujian saringan COVID-19 di kaunter daftar masuk KLIA untuk berlepas pulang menggunakan penerbangan Emirates. Dan satu perkara yang saya nak tegaskan di sini ialah hasil siasatan kami setakat ini, kita tidak ada jumpa penglibatan daripada klinik-klinik swasta dan juga klinik-klinik kerajaan. Mereka yang tugas ni, yang beroperasi ni bertindak secara sendiri. Tidak ada penglibatan daripada klinik swasta atau kerajaan setakat ini. Senyum tak takut terhadap apa, senyum.